Okay, Assalamualaikum, selamat petang Alright, kita terus mulalah kelas eh Lambat mula nanti, kita lambat habis So, target kita hari ni saya nak habiskan 5.1 5.1 untuk function itself uh, Dia banyak cerita sikit tapi konsep dia senang je Kita boleh pergi lajulah kalau tak ada apa-apa masalah Alright, so kita terus mula Function and Graph Topik ni, dia akan keluar untuk UPS 2 UPS 2 another two weeks Topic 4, topic 5 that will be for UPS 2 And then dia akan keluar dalam final exam Dia tak ada dalam assignment dia tak ada masuk Dia ada dalam final exam and carry mark dia banyak lah Okay So types of function, definition of it A function is a relation from set X to set Y Such that each element correspond to every element in set Y Itu definition je, jangan risau tak pernah keluar exam apa yang dia nak cerita kat sini? Inilah maksud dia. So, if we have a function, we will have two set. Set x normally we call as domain and then set of y normally we call as codomain. And then from x map to y, we will use a function, a relation that one we call as a function. Macam mana nak kaitkan x pergi ke y, dia mesti ada kaitan dengan satu function. Okay. What is differences between codomain and range? Selalunya awak guna codomain kot saya rasa. Okay. Codomain is the whole set of Y. Kalau kita ada set of Y tu the whole set kita panggil sebagai codomain. And then range is basically element of set Y that map to set of X. Yang ada kaitan je dengan set X. Contohnya dalam gambar tu codomain is 1 2 3 4 and 5. The whole thing we call as codomain. Tapi range yang ada relation dengan set X je. So in this case 1, 3 and 4. Itu kita akan panggil sebagai range. That's what they said here lah. So range is basically 1, 3 and 4. Codomain is the whole set of Y. Okay, itu domain, codomain and range. And then we have a conclusion there One to one relation and many to one relation are function Okay, okay kalau dulu masa SPM awak ada belajar Ini topik pertama at math saya rasa Fungsi Betul. Kita ada one to one One to many Many to one Many to many We have four types of relation But from there only two we call as function Ada dua je yang kita kategorikan sebagai function One to one relation Many to one Eh, And then many to one relation Okay Ada dua je eh, yang kita panggil Sebagai function, okay Let's see the picture for each Cases, so first one Is one to one relation Sekejap eh, saya rasa macam ada orang ter onkan mic dia tanpa sengaja kot Sebab saya masih ada dengar bunyi angin Cuba check ada siapa-siapa Ter-on mic ke Fahamkan oh, saya Madam Oh Oh okay. Alright. Alright. So for one to one relation is basically a set uh, sorry an element from set X dia akan pergi map to one element in set Y. Macam dalam gambar tu lah A pergi ke satu, B pergi ke dua, C pergi ke tiga. Satu pergi satu that we call as one to one function. One to one relation. Okay. So apa pula many to one? So many to one is we have more than one element in set X map to one element in set Y. Contohnya yang ni lah A dengan B dia map pergi one. So ada dua case yang map kepada satu range. Okay C dia pergi ke three. Ah ha, tu tak adalah dia nak tunjuk kat situ lah this is many to one relation. Okay. And then ada lagi dua tu one to many dengan many to many yang tu kita tak tunjuk lah sebab itu bukan dikira sebagai function. Ha, dia tak kira sebagai function so saya dia tak ada letak dalam nota. Okay next one we have one to one and on to. Ada tambahan pula on to. So on to ni apa cerita dia? So based on the picture we have the diagram here. If it's one to one not on to. Dia still one to one relation but kita ada element inside Y yang kita tak pakai. Uh, dalam ko domain Y tu ada satu elemen kita tak pakai, so benda ni akan kategori sebagai not onto sebab ada elemen yang kita tak guna. Okay, if it's one to one and onto, so dia one to one satu pergi kepada satu and every element inside Y we will use semua benda tu ada map lah tak ada nombor yang tak pakai langsung, so benda tu akan jadi kategori onto ah uh, yang ni benda-benda macam ni dia konsep simple kena take note jugalah sebab let's say exam UPS tu awak punya soalan MCQ kan boleh je dia tanya apa masuk one to one, apa masuk on to, many to one, those kind of definition lah. Alright. Kita terus pergi example one. Indicate whether each of the following set defined as a function. Find domain and range for each function. Okay. So kalau kita check kat situ, satu pergi kepada satu elemen. So this is one to one function. Kalau saya kita nak tambah lagi kita boleh tambah one to one and on to sebab semua tu kita pakai. Bila dia one to one and on to kita boleh classifykan dia sebenarnya function. Okay. Bila kita dah tahu ni function baru kita boleh cari domain and range. So domain Based on before is basically every element in set X. So, kena open curly bracket sebab kita nak listkan semua nombor yang ada dalam set X. Negative 1, 0, 1 and 2. And then range is basically every element in set Y. So, listkan semua. Normally, we will write as ascending order. Eh? So, saya tulis sebagai 1, 2, 3 and 4. Biasalah kalau kita nak listkan apa-apa nombor biasanya memang confirm ascending order. Okey. Settle for 1A. Nampak kat situ clear? Kita tahu ini sebenarnya function. Kita proceed next 1B. So kalau kita check kat situ, 1 dia pergi map kepada dua tempat. Satu dia pergi kepada negative 1. Satu lagi dia pergi kepada 1. So ini akan jadi kategori one to many sebab daripada satu nombor dia boleh pergi kepada dua nombor yang berbeza. So bila dia one to many kita terus classified this as not a function. So bila dia bukan function dia takkan ada domain, dia tak boleh ada range lah. Benda tu bukan function, kita tak perlu nak listkan. Walaupun dalam set tu kita nampak lah ada nombor-nombor. But because this is not a function, so dia bukanlah, uh, apa bukan function lah. Hmm. Kita pergi seterusnya, C. So from C kita tengok ada few number map to one number kan. Contohnya kalau nombor satu tu, On set Y, dia datang daripada 0, 3 and 4. So this is many to one category. Many to one macam kita cakap tadi, dia sebenarnya a function. So bila dia function, kita boleh listkanlah the domain and range. So domain in this case Listkan semua nombor yang kita pakai Semua nombor on set X Semua pakai awak listkanlah satu-satu 2, 3, 4 and 5 And then our range is basically number on set Y So 1 and 2 Okay Settle That is definition of a function Okay So ini sekadar nota untuk nak tunjuk cara penulisan Saya rasa awak dah pernah nampak dah semua pattern ni So first one you boleh buat F and then double dot Y is your function So F equal to 2X ataupun Y equal to 2X And then yang secondnya ni yang ni selalu jarang lah orang akan jumpa Dia nak bagi tahu je benda yang sama kat situ Y equal to 2X itu awak punya function And then the third one yang ni awak selalu jumpalah fx equal to 2x. Every single notation still uh, represent the same meaning kita nak membawa maksud cara penulisan the function itself. Okay. Next. So, kalau kita tak ada list of number set x and set y, maksudnya tak ada domain, tak ada codomain. Dia sekadar bagi graf je. So macam mana kita nak detect that is a function Kalau macam tadi ada set kita nampak kan map one to many ke many to one Sekarang ni kalau dia bagi satu graph How do we detect that is a function? So we have to use vertical line test VLT, vertical line So macam mana kita nak buat? First step, draw a vertical line parallel to y-axis Maksudnya kat sini nanti memang kita kena ada graph lah daripada graf lukis satu vertical line. So if it cut off at one point ataupun intersect at one point, so this is a function. Kalau dia intersect lebih daripada satu point, this is not a function. Itu je konsep dia. Lukis satu straight line, tengok intersect berapa tempat. Alright, kita terus jawab example. Example tu, does this graph pass the vertical line test? Okay, first one, itu graph Graph cubic tu sebab dia bentuk macam tu kan Tak kisahlah awak tak tahu function dia apa tak apa Yang penting focus on the graph So dia lukis satu straight line Vertical sorry parallel to y axis Ini paksi y sini paksi x lah sebenarnya So and then from the straight line It's intersect at one point So awak boleh nampak lah Dia intersect at one point kita boleh terus buat conclusion. This is a function. Konsep dia tu je. Tengok je kat tempat straight line tu. Okay. Second graph. That is quadratic graph. Benda yang sama lah. So from our vertical line test. Terus nampak. It's intersect at one point. So this is also a function. Okay. Itu dah hmm. nampak dah tu. Kita proceed. Okay. Kita masuk pula graf yang ni. Uh, graf yang ketiga itu graf parabola tu. So ada juga lagi sekali kita ada vertical line test kat situ so from there kita terus nampak vertical line test intersect at two points Bila dia intersect two points maksudnya dia dah fail our vertical line test so this is not a function Okay, and then last one, graph tu, graph pusing-pusing macam tu, saya pun tak pasti tu graph apa. Something about trigo function punya graph saya rasa kat situ. Yang penting kita buat vertical line and then nampak we intersect at four points. Ada tempat tu, empat, sorry, empat tempat dia intersect. So once again, this is not a function. Ada orang nak tanya soalan ke? Miss, Aha. Uh -huh. vertical line tu tak kisah ke? Aha. Uh -huh. uh -huh. Tak uh, maksudnya tak kisah lukis kat mana ke soalannya? Ah uh, betul. Ah uh, yes. Tak kisah yang penting mesti bersilang dengan graf. Oh tak kisahlah nak lukis kat uh, kiri paksi ke kanan paksi ke it doesn't matter as long as mesti bersilang dengan graf. Okay. Okay. Alright. Settle about vertical line test So dalam nota kena highlight benda ni lah Vertical line test to check a function Okay eh? Itu benda pertama Okay Next kita nak masuk test yang kedua pula Horizontal line test Okay Kalau tadi saya tarik tepi sikit sebab nota ni macam tak lengkap saya ni Kalau tadi kita nak check a function Next kita nak check one to one function pula Okay. So basically in order to check one to one function we have two approach. One is using graphical approach, another one will be algebraic approach. So if using graphical approach then we must use a graph lah. or kena ada graph kat situ. And we will use horizontal line test terbalik. We must sketch one line parallel to x axis. Dia selari dengan paksi x pula. But then konsep dia sama Intersect satu point So this is one to one function Intersect more than one point It's not one to one function Itu untuk horizontal line test Okay If it's using algebraic approach Dia secara algebra -nya. Kejap lagi kita buat jalan kerja macam mana Tak ada graph lah Kita tak perlu lukis graph Itu bezanya antara dua Normally during exam kalau ni tu, dia akan mention clearly which approach they want you to use, whether graphical approach or algebraic approach. Kalau soalan tu guided, dia memang akan minta lah. Dia nak awak kena guna cara yang mana satu. So, both method you have to know. Dua-dua cara kita kena tahu kat sini. Okay, kita pergi. But sorry, horizontal line test. Ah uh, Ini notanya yang contoh saya cakap tadi lah. One straight line parallel to x-axis. Lukis je satu straight line confirm kena silang dengan graf selari dengan paksi X. Kalau intersect kat satu point, it's one to one function. Kalau dia intersect lebih daripada satu point, then it's not one to one function. Konsep dia macam vertical line test tadilah. Cuma sekarang kita nak check one to one. Yang tadi check function sahaja. Okay, kita terus jawab example. Example 3. So, our function is fx equal to 7x plus 9. So, kita nak kena guna dua-dua cara ni. Algebraic approach dengan graphical approach, horizontal line test. So, saya dah buat ya graph siap-siap kat situ. 7x plus 9 is basically a linear graph, straight line je. So, daripada tu kita buatlah satu straight line, horizontal parallel to x-axis. Lukis je kat mana-mana. Saya lukis at je atas tu. And then clearly from there nampak intersect at one point. So from there, kita dah boleh terus buat conclusion. HLT, saya pakai sign ni, horizontal line test, intersect at one point. So, fx is one to one function. Okay, itu grafnya lah graf linear saya rasa semua orang tahu macam mana nak lukis tak ada masalah. Okay. How about algebraic approach secara algebranya? Okay. So secara algebranya, sekejap saya patah balik pergi nota tadi saya tulis fx1 equal to fx2 implies x1 equal to x2. Itu kita punya target. First kita akan define dulu function fx1 equal to fx2. And then kita akan buat proses matematik Apa-apa proses matematik yang valid Sampailah kita boleh reduce equation tu Jadi x1 equal to x2 uh, Yang ni memang kena ingat lah Itu step dia eh Okay so saya start dengan fx1 equal to fx2 into our step Sebab so, function kita 7x plus 9 So if it's fx1 dia akan jadi 7x 7x1 plus 9. Okay. Equal to, if it's fx2, so x we substitute as x2. So, dia akan jadi 7x2 plus 9. Okay. After that, kita boleh buat apa-apa proses matematik tambah, tolak, darab, bahagi, punca kuasa, log both side. Ah, ha. Apa-apa je yang valid sampai kita boleh reduce ni jadi x1 equal to x2. Okay. So benda pertama yang kita boleh hilangkan kat sini is 9 lah. Obvious 9 tu kita boleh hilang. Macam mana nak hilangkan 9? Tolaklah 9 on both side. So awak bagi tahulah awak tolak 9 on both side. Kiri tolak 9, kanan pun tolak 9. So tinggallah 7X1 equal to 7X2. Okay. Ingat target kita nak dapatkan X1 equal to X2. Now kita ada extra 7. So kalau saya nak hilangkan 7, kenalah? divide by 7. So divide by 7 on both side we will get x1 equal to x2. Dapatlah target yang kita nak. Once we get x1 equal to x2, kita dah boleh buat conclusion macam tadi. So fx1 equal to fx2 implies x1 equal to x2. So our fx is one-to-one -one function. Sebab tadi graf dapat one to one, uh, algebra nya pun mesti dapat one to one lah. Result kita mesti tally kat situ. Okay. Ini untuk function yang paling simple, linear function. Kita akan cuba untuk semua function yang awak perlu belajar untuk topik ni lah. Okay, kita pergi seterusnya. Saya proceed B. So B, we have 3 minus 4x squared. So this is quadratic function. Saya nak lukis dulu siap-siap graf dia macam mana. Jangan risau kejap lagi. Lepas ni kita belajar untuk setiap function macam mana nak lukis graf dia. In case ada orang dah lupa nak lukis graf kuadratik macam mana. Okay. So saya dah lukis dah kat situ because it's negative so graf kita kena graf masam and then 3 tu akan jadi awak uh, punya maximum point. So sketch one horizontal line and then from there we detect it cuts off at Two point, so this is automatically not one-to-one -one function. There is buat conclusion ya. Yeah. f x is not one-to-one -one function. Saya pakai short form ya. Yeah. One-to-one. Awak tulis penuh-penuh. Okay. So this is not one-to-one -one function. Okay. Macam mana pula secara algebra -nya? So first step sama je macam tadi Define function fx1 equal to fx2 That's why we have 3 minus 4x1 squared Equal to 3 minus 4x2 squared Okay Now kita uh, Sama proses Awak fikir apa-apa proses yang logik Sampai boleh reduce jadi x1 equal to x2 So first kita boleh hilangkan 3 dulu So, minus 3 on both side Dapatlah Negative 4 x1 squared Equal to negative 4 x2 squared Okay Now, kita dah boleh hilangkan pula constant tu Negative 4, so I divide With negative 4 on both side Dapatlah x1 squared Equal to x2 squared Okay kita ada kuasa sekarang ni Saya nak hilangkan dia Boleh tak kita terus potong je kuasa tu Sebab kuasa sama kiri kanan kuasa dua Saya hilangkan je lah terus Sebab dia benda yang sama Rasa-rasa boleh tak? Tak ha. Kenapa tak boleh? Kita boleh square root kan dia? Kita square root kan dia? <laughs> kita nak hilang. Okey. Dia pencah kuasa kan dia? Faham, Betul lah punca kuasa square root. Okay. Okay. Sekarang ni kita ada problem. Kita tak boleh terus potong ataupun kita tak boleh nak terus square root kan dia sebab dia kuasa even. Kuasa nombor genap. So when it's uh, involving even power, the original number tu kita tak tahu dia nombor positif ataupun nombor negatif. So nanti kalau even kita square root kan dia nanti kita dapat plus minus plus minus. Kita tak dapat end result yang kita nak lah kita tak tahu apa-apa. Okay, bila stuck macam ni, kita kumpulkan terus everything on our left side. Saya bawa pindah sebab dia ada kuasa. And then because dia kuasa 2, awak dah selalu jumpa dah. Let's say we have A squared minus B squared. Awak boleh factorize jadi A minus B, A plus B. Same thing here. I can factorize this as X1 minus X2. X1 plus X2. So our end result kita akan dapat untuk first case x1 equal to x2 yes mencapai target but for the second factor we get x1 equal to negative x2 so we fail uh, kita dah tak dapatlah fail the test so bila fail awak dah boleh lah buat conclusion f x1 equal to f x2 does not implies x1 equal to x2 So fx is not one to one function. Uh, step dia panjang sikit lah berbanding tadi. Okay Saya ulang semula. Because we have a even power. Kalau kita nak terus potong tak boleh. Kita nak square root kan pun tak boleh. Sebab kita dia akan dapat result plus minus. So Ah tak tahulah tak dapatlah apa yang kita nak kat situ. Sebab tu saya bawa kompor ke semuanya ke bahagian kiri, left side kom and then we factorize our equation. Nanti dapat end result macam tu lah. X1 equal to X2, X1 equal to negative X2. So ini case yang kedua Me. untuk quadratic case. Ini Aha. Kalau odd number boleh hilang terus lah. Aha, kalau odd number boleh hilang terus sebab yeah. odd number dia tak akan effect okay. sign. Hmm. Okay, okay, okay. Alright. So menjawab persoalan kawan, -kawan awak sekarang, kita proceed ke case yang ketiga. Eh salah, ingatkan kod cubic kat sini. Cubic lepas ni eh. Okay. <laughs> ingatkan tadi yang ni cubic tak apa. Cubic kita jumpa kejap lagi. Alright. Kita pergi kepada C. Fx equal to set of x minus 2. So this is set function. Okay. So for set function, graph kita macam tu. Graph naik bukit lah saya panggil. Apa-apa uh, nama yang awak nak ingat pun tak kisahlah. So if it's set, graph dia macam tu. Jangan risau kejap lagi kita belajar macam mana nak lukis graph set. Untuk siapa yang tak ingat. Saya tak pasti awak pernah belajar ke tak masa SPM. And then dia intersect at one point. So sama macam tadilah, mesti buat conclusion, horizontal line test intersect at one point. So fx is one to one function. Bila soalan melibatkan show, mesti ada conclusion eh. Jangan tinggalkan hanging. Alright, now kita pergi ke cara algebraic approach. So we have set of x1 minus 2 equal to set of x2 minus 2. So we have set on both sides. So in order to eliminate set, kita kena square both sides. So, from there, x1 minus 2 equal to x2 minus 2. Next, we can plus 2 on both side. So, that constant akan hilang, dapatlah x1 equal to x2. So, fx1 equal to fx2 implies x1 equal to x2. fx is one-to-one -one function. Most of the time kalau dia melibatkan one to one sekejap je kita dah boleh dapat x1 equal to x2 tu. Kalau tak dapat tu yang dia bukan one to one tu yang panjang sikit jalan kerja dia akan jadi. Okay kita settle. Third function set. Saya masuk yang seterusnya. Fourth function is about x cube minus 4. So this is cubic function. So graph cubic graph bentuk S macam tu. So from horizontal line test, yang ni awak suka hati awak nak lukis contohnya atas pasti boleh dia intersect satu point. Awak nak lukis kat bawah Paksi pasti pun boleh. Tak ada masalah. Dia tetap intersect satu point. Lukislah kat mana-mana pun. Yang penting mesti langgar graph. Jangan lukis tak langgar graph. Tak langgar graph tak nampak apa-apalah. Okay So and then jangan tinggallah conclusion. Ah uh, dah banyak kali dah boleh hafal dah ayat template ni. HLT, horizontal line test, intersect at one point. So, fx is one to one function. Okay, how about algebraic approach? So, we have x1 cube minus 4 equal to x2 cube minus 4. So, first kita boleh hilangkan constant dulu plus 4 on both side. Okay, and then kita dapatlah x1 cube equal to x2 cube. Okay, now this is odd power kuasa ganjil. Kalau kuasa ganjil, kita boleh terus hilangkan kuasa tu. Kenapa? Sebab dia takkan ubah sign. Kalau dia negatif, dia akan maintain negatif. Kalau dia positif, dia akan maintain positif. Yang problem tadi kat even. Sebab even kalau negatif awak square, awak akan dapat jawapan positif. Yang positif awak square dapat jawapan positif juga. So kita tak tahu case dia positif ke negatif sebenarnya. Kalau odd power, no problem. Dia terus maintain the same sign. So kalau saya nak hilangkan cube power, kita kenalah cube root kan. Punca kuasa tiga kan dia. So dia hilanglah terus. Dapatlah x1 equal to x2. And then buat conclusion seperti biasalah. Alright, settle function number 4, cubic function. And then kita pergi the last function. Okay, last function untuk showing one-to-one -one function ni. Eh? We have absolute of x plus 2. So, this is absolute value function. Oh, dah pernah jumpa dah semua function ni kat topik 2 or topik 1. So, when it comes to absolute value, graph kita bentuk V macam tu. So kalau saya buat horizontal line test Langgar graf dia akan intersect Mesti langgar graf tau Jangan sahaja-sahaja awak boleh lukis tu Awak pergi sentuh graf Kan ada orang dia pergi nak sentuh kat minimum tu kan Dia buat oh langgar kat bawah tu Lepas tu oh intersect satu point ha, Yang ni mengarut lah tak boleh Dia mesti langgar graf tu So HLT intersect at two point So, fx is one to one function. Okay, macam mana pula kalau cara algebra? So, we have absolute of x1 plus 2 equal to absolute of x2 plus 2. Alright, so first step, hilangkan constant. Seperti biasa, apa yang ada? So, minus 2 on both side. So, now kita akan ada absolute of x1 equal to absolute of x2. So absolute value both side. Oh, ada belajar ni kat topik dua. Macam mana kita nak hilangkan absolute value both side? Kuasa dua. Very good. You have to square both side. So saya kuasa dua kan both side dapatlah x1 square equal to x2 square. Ni dah jadi macam case tadi kan. Square kita tak tahu tak boleh terus hilangkan kuasa. So bring everything to left side. And then factorize this up. So, from there you get two result lah. X1 equal to X2. X1 equal to negative X2. So, kita tak dapat end result yang kita nak bila fail. Buat conclusion yang samalah. So, FX1 equal to FX2 does not implies. So, this is not one-to-one -one function. Okay. Settle untuk show one-to-one -one function. Ada orang nak tanya soalan ke? Miss. Um, <coughs> maksud Miss, kuasa apa? Kuasa dua tu dia not implies tu. Maksudnya kemungkinan dia akan dapat negatif dengan positif. Yes. So kalau dia kuasa tiga, dia akan jadi imply sebab kita kuasakan tiga tu. So dia akan hilang macam tu. Uh, sebab sign takkan berubah. Uh, maksudnya, okay kita pakai no konsep nombor je lah senang. Okay. Kalau kita ada kuasa dua, contohnya y equal to x squared. Let's say lah x tu saya gantikan negatif satu. Kan? Kita akan dapat negatif one squared dapat one. Okay. Kalau lah saya gantikan X tu dengan 1 oh. So saya gantikan dengan 1 Pun saya dapat 1 juga So kalau dari segi Relation yang awal-awal tadi kita belajar Ini sebenarnya dah jadi case uh, One to many Sorry many to one Many to one So dia bukan one to one function dah sebenarnya kan Sebab dua faktor of different value of x dapat result yang sama untuk value of y. Kita dapat result yang sama. So dia bukan one to one function sebenarnya. Sebab dia kuasa genap. Ini bukannya kuasa dua je lah. Kuasa dua, empat, enam, lapan dan seterusnya. Okay. Tapi kalau dia kuasa tiga, kalau x tu saya ganti negatif satu, dia akan maintain sebagai negatif satu. Sebab cube kuasa ganjil dia tak akan ubah sign kita. Kalau saya ganti dia sebagai satu, dia akan maintain juga sebagai satu. So it's still one to one function. Daripada satu nombor dapat satu result. Menjawab tak persoalan tu? Faham tak kenapa kalau kuasa ganjil boleh hilang kuasa, kalau kuasa genap tak boleh hilang? Okay madam. Thank okay. you. Alright. Okay. Alright. Okay. Aha. Ah uh, yang horizontal line test tu. Mhm. Uh -huh. Tak uh, not one to one function kan? Oh ah ha -ha. Oh thank you. Tengok. Saya tulis pun dah tak betul dah. Is not one to one function. Okay thank you. Ada tak tempat lain lagi yang saya salah tulis? Sekejap saya check balik. Tiba saya pula yang shot sendiri eh. This is one to one not one to one. One to one Okay Alright, settle dah Biasanya kalau dulu lah saya dah tak boleh nak bagi predict, uh, prediction ke awak dah Kalau exam final macam mana, kalau dulu exam bertulis Ini semua benda memang dia akan tanya dalam satu soalan tau Biasanya chapter 5 ni dia bagi function Lepas tu check one to one Check all function sketch the graph ah uh, macam tu soalan dia tapi kalau soalan di MCQ saya pun tak boleh nak agak mungkin dia bagi function check one to one je ah uh, awak kena lah apa benda result dia mungkin saya tak boleh nak agak MCQ pattern macam mana kalau yang ni Okay so kita dah settle untuk first part hari ni please mmh -hmm. nak tengok yang cubic function tu cubic ah hmm. uh, mm -hmm. itu patutnya no one to one ke one to one lah sebab dia kuasa ganja kan kuasa tu boleh hilang terus. Oh uh, oh walaupun uh, dia a uh, HCL tu dia ada garis dua kali. Eh tak saya tunjuk tadi HLT tu uh -huh. uh, saya kata boleh buat atas paksi boleh lukis bawah paksi tak kisah. Saya buat oh, dua uh. saya kata tadi kita boleh lukis kat atas ataupun lukis kat bawah kita still intersect satu point je. HLT kita tu kan dia tak ada intersect dua point point. Oh, ini ah. salah satulah. Ah, salah satu. Either one yang awak lukis. Tak payah lukis dua tempat. Boleh lukis atas paksi X, boleh lukis bawah paksi X. Yang penting dia intersect satu point. Oh, okay. Thank you, Miss. Okay. Alright, ada soalan lain? Tak ada. Okay, kalau tak ada, kita proceed next part. How to sketch the graph, state domain and range. Ah, yang ni lah yang benda biasanya favorite lah. Saya jamin lah benda ni confirm keluar masa final exam. Mungkin dia bagi function, awak kena pilih graph yang mana sesuai. A, B, C, D. Ataupun dia bagi function, awak kena cari apa dia punya domain, apa dia punya range. Itu yang kita nak belajar next lah. Okay. So all together for this sub topik, awak akan belajar kesemua sekali ada sembilan function lah. Tapi untuk hari ni kita belajar tujuh dia dulu. Okay. So dalam tujuh tu, most of it saya rasa awak dah pernah jumpa dah. Okay. First one is about linear. Linear graph, straight line je kan. Tak ada masalah. Next is quadratic. I'm very sure ini soalan wajib SPM dulu. Semua orang patut teror dah lukis graph quadratic. Okay, next is cubic function and then we have reciprocal, cert and absolute value. Okay. Last one is piecewise. Piecewise tu dalam satu function dia ada beberapa function. It's basically combination of previous function lah. Kejap lagi kita tengok macam mana soalan piecewise. Okay eh. Alright so saya start dengan first one. Ini general kita nak recap balik untuk awak ingat cara nak lukis. So we have linear function. For linear kita boleh ada positif linear or negatif linear. Berbeza kecerunan lah kat situ. Tengok je lah awak punya function tu mana. Cari pintasan then from there straight away you can sketch the graph. Dan ni tak ada masalah saya rasa. Okay. Next kita masuk untuk quadratic function. Okay. So for quadratic function, in order to sketch your graph, awak mesti tukarkan dia dalam bentuk CTS. CTS tu apa? Completing the squared form. Kalau dia dalam bentuk normal, standard quadratic form, awak tak boleh terus lukis. Maksud saya kat sini kita mesti tukar jadi bentuk uh, either x squared plus minus a ataupun ada x plus minus a squared. That is CTS form. Yang standardnya uh, kita ada ax squared plus bx plus c. That standard of quadratic. Okay. From that standard, awak tak boleh terus lukis. Sebab awak tak akan tahu maksimum or minimum point dia duduk dekat mana. So, kena ingatlah step, nak CTS macam mana. Siapa yang anda ada kelas with, dia tak ada masalah. Masuk your function dengan calculator, dia terus bagi tahu awak dah ada maksimum atau minimum. Koordinat tu dia terus bagi ke tempat factor tu sebenarnya. Okay, so sekarang kita nak belajar macam mana graf ni bergerak sebenarnya. Transformation of graph. Okay, So if we have a standard function of quadratic x squared then graph kita akan graph senyum. Yang ni saya rasa semua orang ingat. Okay. Pergi ke bawah let's say kita ada negative of x squared. Yang ni dia automatic akan jadi graph masam. Yang ni pun tak ada masalah saya rasa. Okay. And then saya pergi third case if we have x squared plus a. Ada satu constant a to any constant lah. Plus a, macam mana? Graf kita akan move upwards by a, dia akan naik atas. Paham tak? A, so by movement sebenarnya, dia naik atas lah ikut move upwards by a. Okay. If it's the other way around, x squared minus a. So kalau minus a, dia akan turun pergi bawah, pergi dekat negative a. So our movement dia akan move downwards by A. Okay. Macam mana pula kalau kita ada X plus A squared. Tadi squared tu kat X je. Sekarang the whole bracket X plus A squared. Okay. Yang dalam bracket tu awak equate to zero. So kalau saya ada X plus A equal to zero. X akan pergi negative A. So in this case sebab dia negatif, we will shift to the left. Graf kita akan bergerak ke kiri. Shift to the left. So dia jadi negative A here. So by movement, shift to the left. And then last one, the other way around, if we have x minus a squared. So inside bracket, equal to 0, kita akan dapat x tu sebenarnya A means that our graph will shift to the right. Dia bergerak ke arah kanan. Oh, gigil lah pula. Dia akan pergi dekat A, our minimum point. So, for transformation of graph, sketching graph, semua function ni nanti akan ikut rule ni. Dia boleh gerak atas, gerak bawah, gerak ke kiri, gerak ke kanan. Uh, itu empat movement dia yang awak kena ingat. Kalau dia bersama-sama function ada bracket, yang dalam bracket equate to zero, then awak akan tahu dia shift to the left ataupun shift to the right. Okay. So ini untuk kuadratik. Ada apa-apa nak tanya? Kuadratik. Saya eh, rasa macam semua orang terror je ni. Kuadratik senang sangat kan? Amin. F F sama dengan X tambah A yang kuasa 2 tu Aha. Graf dia tajam ke? Ke bulat sama je? Graf dia apa? Sorry? Graf dia tajam ke? Banyak graf A. dia, tak, semua tu graf uh, kuadratik, graf senyum semuanya Dia tak tajam, Allah sekejap eh, buruk sangat tulis ha, saya, okay. lukis saya eh. <laughs> okay. <laughs> okay. <laughs> Saya adjust sebentar ya Dia tak tajam semua ni graf uh, kuadratik, graf senyum Oh, tak boleh nak tajam. Uh, tak, tak. Dia tak tajam. Dia bukan V. Dia semua graf senyum. Okay. Okay, madam. Okay. Ada soalan lain? Uh, Miss. Uh -huh. Untuk yang graf uh, X tambah A dalam kurungan kuasa 2 tu. Uh -huh. Dia memang intersect dengan Y axis eh? Aha. Uh -huh. Melainkan dia ada syarat. Kalau tak kalau dia tak letak syarat dalam soalan, confirm dia mesti pintas pasti Y. Yes. Okay. Thank you, Miss. Okay. Alright. So, sekarang kejap eh. Saya tukar screen. Saya nak tunjuk apa yang saya cakap tadi. Gerak atas, gerak bawah, gerak kiri, gerak kanan ni betul ke? Kan ada orang kata saya macam yo-yo oh je kan? Confidence sangat. Kita nak check. So, kalau kita nak check graf tu, Uh, ada macam-macam apps but uh, all website tapi yang saya sangat re recommend is using Desmos. Hmm, kita pergi kat Desmos kejap. Okay. Nanti link website ni saya letak kat dalam video yang saya upload kat YouTube eh. Okay so from here kita boleh masukkan function kita. Let's say lah tadi saya bagi function is x squared. Okay, ini graf kita kan, graf kodratik, graf senyum. Alright, next saya kata tadi, kalau kita ada plus or minus A. Yang dia bukan dalam bracket, dia tak ada bracket. Okay eh. So, tadi saya kata kalau A kita tu positif, graf kita tu akan... Hmm, kejap eh. Color tak cantik lah pula. Okay. Kalau graf kita tu A dia positif tadi saya kata dia akan naik ke atas kan. So from graph kalau tu dia akan naik ke atas. Uh, lagi besar nilai A dia pergilah ke A tu. Kalau A awak letak sepuluh dia naiklah pergi sepuluh. Kalau awak letak A tu dua puluh kita pergilah naik pergi ke dua puluh. Itu minimum point kita. So dia naik ke atas. Alright. Kalau minus tadi saya kata dia turun ke bawah. So saya slide nilai A ni pergi ke arah negatif. Nampak graf kita akan makin turun Makin turun Depends on value of A juga Contoh ni ha, saya letak paling hujung A tu negative 10 Sebab tu graf tu akan turun bawah Pergi negative 10 Okay yeah. Itu gerak atas Gerak bawah Dia tak ada bracket Function tu x squared sahaja Okay next Jadi next kita ada bracket pula Dia gerak kiri gerak kanan saya kata So x plus a okay. square. Alright. So, kita kata tadi dalam bracket sama kena dengan kosong. Kalau dia kita dapat minus, so saya gerakkan ke arah negatif nampak graf kita makin ke kanan, ke kanan dan ke kanan seterusnya lah. Untuk kuadratik dia takkan berhenti lah. Uh, dia boleh pergi mana-mana tapi dalam ni saya letak skill sampai 10 je. Okay, so dia pergi lah ya, kat situ. And the other way around, if our A is positive, dia akan dapat nilai negatif. So, dia akan bergerak ke kiri dan seterusnya. So, for our graph, movement kita itu sebenarnya. Gerak ke atas, gerak ke bawah, gerak ke kiri, gerak ke kanan. Okay. Itu untuk quadratic, saya tunjuk untuk quadratic je lah. Um, sekejap, saya sambung balik share screen yang tadi kita nak masuk second function. So second function now is about cubic. Okay. So for cubic sama juga macam tadi. Kita akan ada four movement dah. Gerak ke atas, gerak ke bawah, gerak ke kiri, gerak ke kanan. Okay. First kita pergi yang negatif dululah. Kalau negatif dia akan mirror to y equal to x eh. Kan. Graf kita terbalik je. Awak pantul lah. So kalau ni dia akan Graph cubic tu dia ada way around Dia bergerak macam tu Okay so if we have X cube plus A Dia tak ada bracket langsung kat situ Maksudnya dia akan naik ke atas So dia akan pergi dekat A Kalau tadi minimum point yang bergerak If it's cubic Turning point kita yang bergerak Tempat uh, graph tu turning tu lah so, Kita uh, turning point ni yang akan bergerak So dia akan pergi dekat A So our movement is actually move upwards by a. So kalau dia negatif, turning point tu akan bergerak ke bawah dia akan pergi turning dekat negative a. So our movement is move downwards by a. Next one kita ada bracket so x plus a cube. Ingat bila ada bracket macam tu, yang dalam bracket equate to zero. So kita akan dapat nilai negatif. Maksudnya net kita punya graph turning point dia akan bergerak ke kiri. So shift to the left. And then last one kita ada x minus a cube sama ingat ada bracket equate to zero so dia akan shift to the right so turning point tu yang akan bergerak ke kanan ah ha. konsep ni kalau kita dah faham tadi gerak atas gerak bawah kiri kanan dan kita dah boleh ingatlah movement tu yang mana satu cuma graf kita bentuk dia berbeza Okay settle untuk cubic kalau ada apa nak tanya bagi tahu ya kalau diam saya teruskan je miss aha yang A tu kan sebenarnya dia macam C kan tempat minimum point Minimum point? Yang A X X cube tambah A tu ibarat macam Y M, M X tambah C uh, Pintasan ke maksud? Ah, ah, uh, dia tak semestinya sebab yang ni sebab saya buat do, Dia gerak baru atas bawah kiri kanan Boleh je dalam soalan ada dua gerak Maksudnya dia bergerak ke atas dan ke kiri Nanti kejap lagi kita tengok contoh Bolehlah saya buat satu contoh Okay Dia bukannya C yang pintasan Y tu Ni tadi saya highlight dia turning point Okay Contohlah saya bagi soalan Fx equal to um, X uh, Minus 3 cube Plus 7 Contohnya lah Okay So, kena, kena ingat Gerakkan tadi lah Kalau dia tak ada dalam bracket Contohnya yang ni Plus 7 Maksudnya dia akan naik atas Pergi dekat 7. Okay. Dalam bracket equal to 0 eh. So yang ini dia akan pergi dekat 3. So dia gerak ke kanan pergi dekat 3. So ingat turning point yang bergerak. So kita kena map turning point kita tu tadi. X is 3. Y is 7. Dia takkan pintas Y tu kat 7 Turning point dia ada, akan jadi kat sini lah. Ha, lepas tu turning point ni yang bergerak graf akan jadi macam tu. So tak semestinya yang plus minus tu dia punya pintasan. Kena tengok graf kita bergerak macam mana lah atas bawah kiri kanan. Dalam soalan most of the time dia akan ada dua gerakan tu lah. Atas ke kiri, atas ke kanan ataupun bawah ke kiri, bawah ke kanan macam tu. Dia tak semestinya ada satu movement je. Okay eh. Nanti soalan yang macam gini kita jawab Uh, lepas ni. Sekarang kita tengah buat general je. Okay Miss. Alright. So settle untuk cubing. Kita masuk next one, set function. Okay. So untuk set function, kita ada set of x macam saya cakap tadi, graph naik bukit. Kalau kita ada negatif, nanti je okay, eh. Uh, saya padam yang kek yang ni. Okay, untuk set dia ada banyak jenis sebenarnya. Yang penting kita kena ingat inside set greater than zero. Okay, kalau set X dia ke arah kanan naik bukit, dia boleh ada negatif set X, so dia akan turun ke bawah macam ni. Ini negatif set X. Okay, next dia boleh juga set of negatif X. Set of negatif X dia naik atas macam ni. And then last one, kita boleh juga dapat yang macam ni. Negative of set, negative x. Ah, uh, yang itu kena tengok function soalan. Dia boleh keluar antara empat jenis ni lah. Set, ada set negatif. Ada negatif set x, ada negative of set negatif x. Okay. So, movement akan ikut juga macam tadi. Kalau set of x plus a, plus tu tak ada dalam Uh, bracket so dia akan naik atas Pergi dekat A So dia Naik atas sebenarnya And then If it's minus dia akan Turun bawah Graph tu yang bermula tu Tempat bermula graph yang akan turun So negative A here Okay, next set of X plus A. Plus tu ada bersama-sama dengan X kat dalam set. So, bila jadi case macam ni, then kita saya pada layan ni. Dia akan equate to zero. Sama konsep tadi. So, equate to zero, kita akan pergi ke arah negatif. So, dia akan shift to the left. So, graph akan bermula dekat negatif. And then, last one set of x minus a dalam set tu awak equate to zero awak tahulah dia akan pergi ke arah positif so shift to the right so itu konsep dia juga sama atas bawah kiri kanan so ini untuk set kita pergi seterusnya kita masuk pula absolute value Okay. So, if it's absolute value, basic shape graph dia, kalau saya, saya ingat huruf V. Absolute value ingat huruf V sebab graph kita bentuk V. So, basic dia akan pantul dekat 0. Itu V kita. Ah, yang ni tajam. Okay. If it's negative V, dia akan jadi graph terbalik lah. Sama juga. Pantul dekat 0. So, absolute of X plus A plus tu tak ada dalam absolute. So dia akan jadi naik atas pergi dekat A. Kalau minus dia turun bawah pergi negatif A. If constant tu duduk dalam absolute value. So dia ada macam bracket kat situ awak kena equate to zero. So kalau plus A equal to zero kita dapat negatif. So shift to the left. And then x minus a dia akan jadi shift to the right. Okay. Nah, follow dia benda yang sama je lah. Dia tak berubah sebenarnya. Awak kena tahu siapa yang bergerak. Shift to the left. Shift to the right. Okay. Settle untuk absolute value. Saya masuk last function. Reciprocal. Reciprocal ni macam mana kita nak tahu Kita akan dapat X kuasa Negatif satu kalau dalam bentuk Percahan tu uh, one over X lah X duduk kat bawah Certain reference book dia akan guna Rational function Benda yang sama kat situ Atas dia constant Numerator dia akan constant Denominator dia ada variable X Kuasa satu eh dia bukan Kuasa lain lah dia mesti kuasa satu yang Dekat bawah tu okay So, dalam bahasa Melayu uh, Salingan tak silap saya Graf salingan Okay, untuk proker graf Graf kita akan ada dua section Satu atas paksi Satu lagi bawah paksi If it's above x-axis Graf dia akan duduk kat bahagian kanan So, dia akan approaching axis Tapi dia tak boleh sentuh Saya so, lukis tu the curving lah So below x axis dia akan duduk kat bahagian kiri. So ah uh, something like that. So that is for reciprocal. So if negative reciprocal so dia the other way around lah above x axis duduk bahagian kiri, below x axis I akan duduk bahagian kanan. Dia terbalik daripada original. Okay. So for reciprocal graph we have a special element here called as asymptote. So asymptote tu tempat graf tak tertakrif, undefined part of our graph. Maksudnya kalau kita masukkan function tu kat situ, graf akan dapat main error. So kalau basic, paksi yang akan jadi kita punya asymptote sebab tu tadi saya cakap graph approaching axis. Paksi X, paksi Y tu dia approaching dia, dia tak boleh sentuh langsung paksi. Okay, kalau kita ada 1 over X plus A, ingat tadi kalau plus dia akan naik ke atas. So, graph ni akan move upwards But now, asymptote tu yang akan bergerak For asymptote, kita akan lukis sebagai dotted line Garis putus-putus So, dia punya asymptote bergerak Pergi ke A And what happen to the graph? Graph now akan approaching asymptote lah So, part CY ni tak effect Dia akan approaching uh, Macam tu, asymptote dekat A sama juga below dia dia approaching asymptote so dia approaching asymptote and y axis. And dia go the other way around if it's negative a. So graph punya asymptote tu dia turun bawah lah pergi dekat negatif a. Sekejap saya adjust sikit. So we have dotted line at negative a. And then graph tarik sama. Paksi Y tak berubah. Now dia akan approaching negative A. Ha, kat sini maksudnya dia akan langgar lah paksi X tu. Kalau original jadi yang tak langgar paksi. And then sama juga lagi satu graph. Approaching asymptote and then approaching Y axis. Tu eh. Dia sama je gerak atas gerak bawah. Tapi sekarang yang bergerak tu sebenarnya asymptote kita. So graph pun akan terikut shift sama. Okay. Another two. If it's together with A on denominator part. So, sama konsep macam tadi. Yang bahagian denominator equal to zero. So, dia akan pergi dekat negative A. So, dia bergerak ke kiri. So, asymptote tu yang bergerak ke kiri. Negative A. So, sama juga graph akan approaching asymptote but now approaching ah uh, x-axis. Pasti x. And then yang bawah pun samalah graph tu macam tu. Okay, last one. X minus A, so graph tu akan shift to the right. So, our asymptote shift to the right, dia akan pergi dekat A. So, graph akan ada approaching A and X axis. Okay, settle untuk sketching punya teori. Oh, dah tiga setengah Saya lanjutkan sikit eh Sikit lagi Kita nak buat soalan Macam mana nak lukis graf Ikut apa yang kita belajar tadi Dalam 15 minit kot Saya anjakkan kelas 15 minit eh Okay So ini baru teori Kalau nak faham teori Kita kena jawab soalan So kita jawab soalan Okay from soalan Kita boleh juga cari domain and range Okay tak apa yang ni kita terus jawab soalan je So, example 4 Sketch the graph of the following function And then determine our domain and range Okay So, function tu function quadratic Because we have x plus 3 squared plus 9 So, ingat movement tadi So, we have now plus 9 Dia duduk kat luar So, dia akan pergi atas If it's inside bracket Equate to 0 So, dia akan pergi ke kiri Sebab dia pergi kat negative 3 So ingat siapa yang bergerak sebab dia kuadratik minimum point kita yang bergerak. So awak dah boleh plot our minimum point negative 3 and then 9. So situ minimum point. Sebab dia positif kuadratik so graf kita akan jadi graf senyum. Nah, ha, tariklah graf tu jadi graf senyum. Nah, ha, bolehlah tu. Okay. Next, jangan lupa kalau soalan suruh sketching graph, we must label our axis. So, ada y-axis, x-axis, itu kena label. And then we must label our intercept. Pintasan tu kena label. So, awak kena carilah pintasan berapa. Y-intercept, x equal to 0. So, in this case, kita akan dapat 9, 18. Okay. Jangan risau, for our syllabus, it's basically sketching graph kita melakar graph so dia tak perlu proper scale awak lakar je tak perlu ukuran jangan buat senggat-senggat pakai pembaris cukup 1 2 3 4 5 sampai 9 nanti awak nak lukis sampai 18 tu kena pakai graph paper pula ah ha, tak perlu scaling dia tak kisah kat sini kita sekarang dah sketching eh okey siaplah graph now from here how to find domain and range so for domain domain dia akan jadi d f. Kenapa f? Sebab soalan kita function f x. Okay. For domain kita kena check from left to the right depend on x axis. Kita tarik pergi paksi x. So graph tu kita mula dengan kawasan yang paling kiri. The left part of our function. Pergi ambil bahagian paling kiri ini eh. And then tarik pergi paksi x. So saya tarik pergi paksi x. Kalau tarik macam tu kita nampak oh kita tak ada jumpa apa-apa nombor langsung. If that happen means that it begins from negative infinity. Ah ha, kalau tarik tak jumpa nombor kita anggap itu infinity sebenarnya. Okay and then kita ikut je follow of our graph. Saya ikut pergi bahagian paling kanan graph. Paling kanan graph and then sama kita tarik pergi paksi x. Okay, sama juga. Tak ada nombor kat situ. So, kalau tak ada nombor, maksudnya dia akan pergi ke positif infinity. Itu kita punya domain. Negative infinity up to positive infinity. Or in certain reference book, dia akan lukis, tulis sebagai R. Real number. Maksud yang sama kat situ. Okay, that's for domain. Saya padam balik yang saya bulat tadi. Okay, now kita nak cari range pula. Untuk range, R of F. So, daripada bawah ke atas, kita tarik pergi paksi Y. Kena baca daripada bahagian bawah graf, naik atas. Okay. So, kalau kita check bahagian below paksi X tu, bahagian bawah tak ada graf langsung. Okay, and then naik ke atas. Kat mana tu graf bermula? Graf bermula dekat sini. Okay, so tarik pergi paksi Y. Alright, dia jumpa 9. So, for range, it start with 9. Sebab dia sentuh 9 tu, saya kena buat close. And then naik atas, pergi bahagian atas graph. So, bahagian atas graph ada dua bahagian, tak kisah kat situ. If kita tarik pergi paksi Y, dua-dua tak ada jumpa apa-apa nombor. So, in this case, it goes to positive infinity. Tutup. And that's how we find uh, domain and range from our graph Ini soalan favorite lah, confirm biasanya masa exam dia akan tanya Domain and range Okay, so um, ini miss. Uh -huh. uh, Yang nilai 18 tu macam mana boleh dapat miss? Oh pintasan, oh 18 uh -huh. uh, Sebab dia y intercept So bila y intercept siapa yang kosong? X kosong. Ah, X kosong. So, saya ganti je lah. X kosong kita dapat 3 squared plus 9 kan? So, 18. Oh, okay. Thank you, Miss. Okay. Ah, yang jalan kerja cari pintasan tu, awak tekan calculator je. X kosong ataupun Y kosong kan? Tak, tak perlu tunjuk jalan kerja pun tak apa. Yang, yang penting mesti label kat dalam graf untuk pintasan eh. Okay settle first one. Kita pergi second one, cubic. So, x minus 5 cube minus 5. Ah, nampak dia ada dua movement. So, ingat tadi eh syarat if it's inside bracket equal to 0. So, dia akan pergi ke 5. So, dia bergerak ke kanan. And then yang tak ada dalam bracket, dia akan gerak atas ataupun bawah. So sebab dia minus 5, so dia turun bawah pergi dekat 5. Siapa yang bergerak? Turning point kita yang bergerak. So 5, Negatif 5 Okay saya panjangkan sikit lah paksi ni Tak habis tarik pula nanti Allah macam saya ingat dah pula Sekejap lah Okay So ingat tadi turning point ni eh, yang bergerak. So saya punya turning point yang akan pergi dekat 5 negative 5 tu. Uh, ah, something like that lah. Okay. And then jangan lupa label paksi. And then last one jangan lupa label intercept. So x intercept. Y yang sama dengan 0. So, saya ganti Y 0 kat situ. Kita akan dapat Ah, awak carilah <laughs> And then y intercept ganti x0 So kat sini akan dapat 125 Okay Negative 125 sorry Nampak je tak logik kan tapi jangan risaulah Skill tu uh, macam dia rapat Sangat tapi tak apa Okay, dah settle. Now kita nak cari domain dengan range. Ikut konsep yang sama tadi. If it's domain, kita kena baca dari kiri ke kanan, tarik pergi paksi X. So, bahagian paling kiri dalam graf, kat bawah sekali tu, saya tarik pergi paksi X. Tak ada jumpa apa-apa nombor, maksudnya dia bermula daripada negative infinity. Bahagian paling kanan dalam graf, saya tarik pergi paksi X pun tak jumpa apa-apa nombor. Maksudnya dia akan pergi positif infinity. Okay. Now kita nak cari range. Kalau range ingat daripada bawah ke atas tarik pergi paksi Y. So tadi yang dotted tarik tu saya padam. Eh alamak. padam paksi. Okay. Alright. So, bahagian paling bawah graf kat bawah tu lah nampak tarik pergi paksi y tak jumpa nombor. Maksudnya negative infinity. Bahagian paling atas graf tarik pergi paksi y pun tak jumpa nombor. Maksudnya positive infinity. So, our range pun negative infinity goes to positive infinity. And benda ni sebenarnya memang valid untuk semua case cubic lah. Case kubik uh, kuasa tiga kalau tak ada apa-apa syarat dalam soalan Dia punya domain dengan range memang sentiasa negative infinity up to positive infinity Tak akan berubah benda tu Saya mengarut kira kat sini eh tadi Negative 130 lah kan negative 5 cube minus 5 130 Okay settle untuk case cubic kita sambung lagi. So, C. We have absolute of x plus 2 minus 7. Okay. Minus 7 maksudnya graf akan bergerak ke bawah. Inside absolute equate to 0. So, dia akan pergi kat negative 2. So, dia bergerak ke kiri. Ingat V kita tu yang akan bergerak tempat pantul tu. So, negative 2, 7. Okay. Saya tarik yang pergi ke arah kiri dululah. Graf tu kita tahu pergi macam ni. Okey. Yang lagi satu side ni nak tarik ke arah kanan, kita kena cari y-intercept dulu. Sebab saya tak tahu dia langgar y-intercept kat mana Kat bahagian positif ataupun bahagian negatif So nak cari y-intercept X equal to 0 lah ganti So kita dapat uh, Negative 5 kat situ So dia langgar lah bahagian negatif Oh. So ingat kena cari dulu eh Jangan tiba-tiba awak lukis je Kalau tiba-tiba main hentam je tarik ha, Awak tarik lah macam ni So dah jadi graf tu salah lah sebab dia tadi langgar negatif 5 sebenarnya. Kalau awak lukis macam ni dia dah langgar y tu kat bahagian positif. So tak boleh. Dah tak logik. So tadi dia langgar negatif 5. X intercept, ah ha, cari lah. Uh, y equal to zero, so kat sini dia dapat five, yang ni dapat negative nine. Okay. So now for domain and range. Ikut konsep yang sama domain from left to the right depend on x axis. So saya letak dg sekarang sebab function kita in term of g. So bahagian paling kiri graph tarik pergi paksi x tak ada nombor maksudnya negative infinity. Bahagian paling kanan graph Tarik juga pergi paksi X. Tak ada juga nombor. So dia akan jadi positif infinity. Okay. Range. Daripada bawah ke atas. Tarik pergi paksi Y. Bahagian paling bawah graf. Sini. Tempat dia padul. Tarik pergi paksi Y. Okay. Kita jumpa negatif 7. Sentuh kan negatif 7. So kena close. Negatif 7. Bahagian paling atas graf tarik pergi paksi Y, ada dua side, ada kiri, ada kanan, it doesn't matter kat situ, dua-dua tak jumpa apa-apa nombor, so it goes to positive infinity. yang tarik saya buat tarik dot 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 tu kan tak perlu buat pun tak apa tau saya sekarang nak tunjuk je dalam gambar saya ada saya tarik tu so dia awak oh, clear kenapa dia infinity kenapa negative infinity dalam jalan kerja sebenar ah, janganlah tak payah buat pun dot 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 tu awak tengok awak dah tahu dah jawapan dia apa saya padam lah okay. Ah, graf kalau sebenar lukislah graf macam ni je. Dia tak adalah dot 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 dot, dot tu. Okey eh. Ada lagi soalan yang ni? Okay, lagi dua soalan. Sikit lagi. Next one, D. Okay, we have cert pula. Negative cert of X minus 4. Okay, ada negatif kat luar cert. So, kita tahu dia pantul ke bawah. Minus 6, dia bergerak ke bawah. Minus 4 ada dalam cert. So, dia akan equal to 0. Dia akan pergi ke 4. So, 4 minus 6 graf akan bermula dekat sini. Kalau dia positif dia naik bukit lah. Sekarang dia negatif so dia turun bukit. So saya kena tarik ke bawah macam tu. Paksi X, paksi Y. Ah, memang nampak pelik lah tapi macam itulah rupa grafnya. Kalau awak nak buat tarik-tarik nak tunjuk graf awak bermula kat mana ataupun awak nak label contoh 4, negatif 6 kat situ graf awak bermula. Ah, itu boleh tak ada masalah. Okay, now domain and range. So for domain, ingat tadi tarik pergi paksi X, graf kita bermula paling kiri sekali. So paling kiri kat tempat graf bermula ni lah yang saya tengah bulatkan ni. Okay, tarik pergi paksi X jangan salah ambil maksudnya dia akan bermula dekat 4. Kawasan paling kanan graf bawah ni saya tarik pergi paksi X tak jumpa apa-apa nombor. Means it goes to positive infinity. Okay. Now repeat the same step for range. So range bawah graf. Paling bawah graf kat sini tarik pergi paksi Y. Ha, tak jumpa paksi pun kat situ. Maksudnya negative infinity. Paling atas graf yang ada kat tempat graf bermula saya tarik pergi paksi Y. Dia jumpa negative 6. Means that our graph stop there. So, range will be negative infinity up to negative 6. Okay. Itu untuk set. Kita pergi seterusnya. Saya gerak ya. Okay. We have reciprocal. Okay. First, identify kita ada negative X. So, this is negative reciprocal. Graf kita terbalik daripada biasa. And then, since we have plus 3, maksudnya dia naik atas pergi 3. Denominator equal to 0, awak akan dapat X equal to 5. Maksudnya, asymptote kita pun akan bergerak ke kanan pergi ke 5. So, draw your asymptote first. We have two asymptote here. So, first one will be X equal to 5. Dotted line ingat garis putus-putus Second one is y equal to 3 Naik ke atas tadi pergi kat dike So kita ada horizontal asymptote and vertical asymptote Ada dua Okay Now kita nak lukis graph tu Ingat dia negatif Kadang sebab ada dua asymptote Kita kena lukis approaching asymptote ha. Okay Bahagian atas dia akan duduk sebelah kiri lah Sebab dia negatif eh So, saya tarik dia approaching asymptote. The below one part pun sama. Kita tarik approaching asymptote. Okay. Settled. Now kita nak cari domain and range. Okay. Yang ni dia leceh sikit. So domain. Ingat kiri pergi ke kanan tarik pergi paksi X. Paling kiri sekali untuk graf sini. Saya tarik pergi paksi X. Tak ada apa-apa nombor. Okay. Ikut je graf tu, dia follow. Kanan sekali untuk graf ni, dia akan ada kat sini. So kalau tarik pergi tu dia macam tak ada langgar apa-apa nombor tapi tadi saya cakap kan dia approaching. Dia pergi dekat sangat dengan lima. Maksudnya dia tak akan langgar lima. Kita anggap lima tu garis putu-putu saya lukis tu roblox lah. Sekarang kan banyak sangat polis punya roblox kan. Ah Kita anggap benda tu roblox lah. Awak tak boleh nak merentas sekarang ni. So our domain for that part would be negative infinity up to five. Five tu kena open bracket sebab dia tak sentuh lima. Dia menghampiri je. Awak boleh rapat-rapat je dengan Roblox tu. Ha, awak tak boleh melanggar polis tu. Okay. Itu baru bahagian satu graf tu. Next bahagian bawah graf pula dia sambung balik. Kita start dekat approaching five ni. So ada five lagi sekali. After that dia stop dekat sini. Hujung sekali saya tarik pergi paksi X tak ada nombor. Maksudnya it goes to positif infinity. Bila ada dua interval, kita nak gabungkan jawapan. So, kita kena buat union. So, that's for range. Last one, kita nak pergi. Eh, sorry. That's for domain. Kita nak jawab range pula. So, for range, bahagian paling bawah graph. Tarik pergi paksi Y. So, saya tarik yang bawah ni. Pergi paksi Y. Tak ada nombor. Maksudnya negative infinity. Bahagian atas dia tarik dia macam tak ada juga nombor tapi sebenarnya dia approaching 3. Kita punya y equal to 3 tu asymptote kita. So sama case macam tadi. So 3 open. Sambung balik atas dia. We have 3 and then goes to infinity. Union. Ha, uh, untuk reciprocal domain dengan range dia macam ginilah, lah. Dia leceh sikit. Ada union-union tu. And then for union part, yang famous one awak akan jumpa Case yang macam ni lah. Ada union. Ataupun ada certain juga possible dia akan tulis negative infinity up to positive infinity backslash. Backslash tu maksudnya atau 5. Dia nak bagi tahu semua nombor selain 5. Ada juga certain reference book Dia akan tulis sebagai real number Backslash 5 uh, Itu pun membawa maksud yang sama Okay Oh reciprocal ni kita sambung next class je lah Alright Kita dah settle hari ni Banyak bahagian harapnya semua orang tak tepu sangat Kita belajar vertical line test Horizontal line test Algebraic approach Basic sketching graph How to find domain and range using graph. Uh, ini biasanya soalan-soalan favorite lah masa exam dia confirm akan tanya. Kalau tak ada apa-apa soalan, saya habiskan kelas hari ni. Sorry lah terlajak jadi 1 jam 20 minit. Kita jumpa lagi next week. Uh, untuk video dengan yang tadi kita dah riskan ni nanti saya letak kat uh, site lah. Awak boleh tengok semula. Okay, thank you everyone. Thank you Miss.